Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sholawat serta salam selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, beserta keluarganya, sahabatnya, dan umatnya dari dulu hingga sekarang. Di sini kita akan membedah kitab Sirul Asror, tentang kerohanian Islam dan ahli sufi. Sufi adalah perkataan Arab, saf, yang berarti tulen. Alam batin sufi dipersucikan, menjadi tulen dan diterangi oleh cahaya makrifat, penyatuan dan keesaan. Istilah sufi dikaitkan juga dengan bidang kerohanian mereka yang sentiasa berhubung dengan sahabat-sahabat Rasulullah yang dikenali sebagai puak yang memakai baju bulu. Saf, pakaian bulu yang kasar menggambarkan keadaan mereka yang miskin lagi hina. Kehidupan dunia di dalam kesempatan. Mereka berjimat cermat di dalam makanan, minuman, dan lain-lain. Dalam kitab Al-Majem, ada dikatakan, apa yang terjadi kepada ahli suluk yang suci ialah pakaian dan kehidupan mereka sangat sederhana dan hina. Walaupun mereka kelihatan tidak menarik secara keduniaan tetapi hikmah kebijaksanaan, makrifat, mereka ternyata pada sifat mereka yang lemah lembut dan halus, yang menjadikan mereka menarik kepada sesiapa yang mengenali mereka. Mereka menjadi contoh kepada alam manusia. Mereka berpandukan ilmu ilahi. Pada pandangan Tuhan mereka berada pada martabat pertama kemanusiaan. Dalam pandangan mereka yang mencari Tuhan, puak sufi ini kelihatan cantik walaupun pada zahirnya buruk. Mereka mesti dikenali dan berupaya mengenali, dan mereka dengan mesti dengan cara itu yaitu satu dan semua, karena mereka semua berada pada makom keesaan dan mesti nyata sebagai satu. Dalam bahasa Arab perkataan tasawuf, kerohanian Islam, terdiri daripada 4 huruf, ta, sin, waw, dan fa. Huruf pertama, t, bermaksud taubat. Ini adalah langkah pertama perlu diambil pada jalan ini. Ia adalah seolah-olah 2 langkah, satu zahir dan satu batin. Taubat zahir dalam perkataan, perbuatan dan perasaan, menjaga kehidupan agar bebas daripada dosa dan kesalahan dan cenderung untuk berbuat kebaikan dan ketaatan, meninggalkan keingkaran dan penentangan, mencari kesejahteraan dan kedamaian. Taubat batin dilakukan oleh hati. Penyucian hati daripada hawa nafsu duniawi yang huru-hara dan hati bulat berazam mahu mencapai alam ketuhanan. Taubat, mengawasi kesalahan dan meninggalkannya, menyadari kebenaran dan berjuang ke arahnya, membawa seseorang kepada langkah kedua. Langkah kedua ialah keadaan aman dan sejahtera, safa. Huruf S adalah simbolnya. Dalam peringkat ini juga ada 2 langkah perlu diambil. Pertama ialah ke arah kesucian di dalam hati dan kedua pula ke arah pusat hati. Hati yang tenang datang daripada hati yang bebas daripada kesusahan, keresahan yang disebabkan oleh masalah semua kebendaan ini, masalah makan, minum, tidur, perkataan yang sia-sia. Dunia ini seumpama tenaga tarikan bumi, menarik hati ke bawah, dan untuk membebaskan hati daripada masalah tersebut menyebabkan berlaku tekankan kepada hati. Di sana ada pula ikatan-ikatan, hawa nafsu dan kehendak, pemilikan, kasihkan keluarga dan anak-anak, yang mengikat hati seni kepada bumi dan menghalangnya terbang tinggi. Cara membebaskan hati, bagi menyucikannya, adalah dengan mengingat Allah. Pada permulaan ingatkan ini berlaku secara luaran, dengan mengulangi nama-nama Tuhan, menyebutnya kuat-kuat sehingga kamu dan orang lain boleh mendengarnya. Apabila ingatkan kepadanya sudah berterusan, ingatkan tersebut masuk ke dalam hati dan berlaku di dalam senyap. Allah berfirman, sesungguhnya orang mukmin itu ialah mereka yang apabila disebut nama Allah, takutlah hati-hati mereka, dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah menambahkan lagi keimanan mereka, dan kepada Tuhan merekalah mereka kembali. Surah Anfal, ayat ke-2. Takutkan Allah dalam ayat tersebut bermaksud takut dan harap, hormat dan kasihkan Allah dengan ingatan dan ucapan nama-nama Allah. Hati menjadi jaga dari ketiduran dan kelalaian, menjadi suci bersih dan bersinar, kemudian bentuk dan rupa dari alam gaib menyata di dalam hati. Nabi Muhammad bersabda, ahli ilmu zahir mendatangi dan menerkam sesuatu dengan akal fikirannya sementara ahli ilmu batin sibuk membersihkan dan mengilap hati mereka.
Kesejahteraan pada pusat rahasia bagi hati diperolehi dengan membersihkan hati daripada segala sesuatu dan menyediakannya untuk menerima zat Allah semata-mata yang memenuhi ruang hati. Apabila hati sudah diperindahkan dengan kecintaan Allah, alat pembersihannya ialah berterusan mengingati dan menyebut di dalam hati, dengan lidah rahasia akan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Bila hati dan pusat hati berada dalam suasana tenang dan damai, maka peringkat kedua yang disimbolkan sebagai huruf S selesai. Huruf ketiga, W, bermaksud wilayah, suasana kesucian dan keaslian pencinta-pencinta Allah dan sahabat-sahabatnya. Keadaan ini bergantung kepada kesucian batin. Allah menggambarkan sahabat-sahabatnya dengan firman-Nya. Ketahuilah, sesungguhnya pembantu-pembantu Allah tidak ada ketakutan atas mereka dan tidak mereka berduka cita. Bagi merekalah kegembiraan di penghidupan dunia dan akhirat. Surah Yunus, ayat 62-64. Seseorang yang di dalam kesucian menyadari sepenuhnya tentang Allah, mencintainya dan berhubungan dengannya, hasilnya dia diperelokkan dengan pribadi, akhlak dan perangai yang terbaik. Ini merupakan hadiah suci yang dikaruniakan kepada mereka. Nabi Muhammad bersabda, perhatikanlah akhlak yang mulia dan berbuatlah sesuai dengannya. Dalam peringkat ini orang yang di dalam kesadaran tersebut meninggalkan sifat-sifat keduniaannya yang sementara dan kelihatanlah dia diliputi oleh sifat-sifat ilahi yang suci. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, bila aku kasihkan hambaku, aku menjadi pendengarannya, penglihatannya, percakapannya, pemegangnya dan perjalanannya. Keluarkan segala-galanya dari hati kamu dan biarkan Allah saja yang berada di sana. Dan katakanlah telah datang kebenaran dan telah lenyap kepalsuan, karena sesungguhnya kepalsuan itu akan lenyap. Surah Al-Isra, ayat 81. Bila kebenaran telah datang dan kepalsuan telah lenyap, maka selesailah peringkat wilayah. Huruf keempat, F, bermakna fana. Lenyap diri sendiri ke dalam ketiadaan. Diri yang palsu akan hancur dan hilang apabila sifat-sifat yang suci memasuki seseorang, dan apabila sifat-sifat serta kepribadian yang banyak menghalang tempatnya akan diganti oleh satu sahaja, sifat keesaan. Dalam kenyataan hakikat senantiasa hadir. Ia tidak hilang dan tidak juga berkurangan. Apa yang berlaku adalah orang yang beriman menyadari dan menjadi satu dengan yang menciptakannya. Dalam suasana berada dengannya, orang yang beriman memperolehi karunia-Nya. Manusia yang sementara menemui kewujudan yang sebenar dengan menyadari rahasia abadi. Semua akan binasa kecuali wajahnya. Surah Al-Qasas, ayat 88. Cara untuk menyadari hakikat ini ialah melalui anugerah-Nya. Dengan kehendaknya, bila kamu berbuat kebaikan semata-mata karenanya dan bersesuaian dengan kehendaknya, kamu akan menjadi hampir dengan hakikatnya, zatnya. Kemudian semua akan lenyap kecuali yang esa, yang meridoi dan yang dia diridoi. Bersatu perbuatan baik adalah ibu yang melahirkan bayi kebenaran, kehidupan dalam kesadaran bagi manusia yang sebenar-benarnya. Perkataan yang baik dan perbuatan yang baik naik kepada Allah. Surah Fatir, ayat 10. Jika seseorang berbuat sesuatu dan jika kewujudannya bukan untuk Allah saja, maka dia mengadakan sekutu bagi Allah. Dia meletakkan yang lain pada tempat Allah. Dosa yang tidak diampunkan yang akan memusnahkannya, lambat atau cepat. Tetapi bila diri dan kepentingan diri fana, seseorang itu mencapai peringkat bersatu dengan Allah. Allah menggambarkan makom tersebut. Sesungguhnya orang-orang yang berbakti adalah dalam kebun-kebun dan dekat sungai-sungai, di tempat duduk kebenaran, di sisi Raja Agung yang sangat berkuasa. Surah Al-Qamar, ayat 54 dan 55. Tempat itu ialah tempat bagi hakikat yang penting, hakikat kepada hakikat-hakikat, tempat penyatuan dan keesaan. Ia adalah tempat yang disediakan untuk nabi-nabi, untuk mereka yang dikasihi oleh Allah, untuk para sahabatnya Allah beserta orang-orang yang benar. Bila kewujudan bersatu dengan wujud yang abadi, ia tidak boleh dipandang sebagai kewujudan yang terpisah. Bila semua ikatan keduniaan ditanggalkan dan seseorang itu dalam suasana kesatuan dengan Allah, dengan kebenaran hakikat ilahi, dia menerima kesucian yang abadi, tidak akan tercemar lagi, dan masuk ke dalam golongan mereka itu ahli surga yang kekal di dalamnya. Surah Al-A'raf, ayat 42. Mereka adalah orang-orang yang beriman dan beramal salih. Surah Al-A'raf, ayat 42. Bagaimanapun,
Kami tidak memberatkan satu diri melainkan sekadar kuasanya, Surah Al-A'raf, ayat 42, tetapi seseorang memerlukan kesabaran yang kuat. Dan Allah beserta orang yang sabar, Surah Anfal, ayat 66.